Okay, sekarang dah malam, lepas maghrib. So this is Firas, my second son, and yang tadi tu belakang tu Irfan eh. Dia orang pembantu-pembantu acting, co-acting actor. Okay, right, dalam box ni, dalam box Elgato ni, dia ada this one. Audio, HDMI, USB, in, out, HDMI. So, sebelum buang kotak ni, cara pemasangannya macam ni lah. Dia ada bagi instruction dekat sini. So dia bukan instruction, dia bagi, ada bagi apa nama, tag dekat sini. Sebabnya dekat Elgato ni memang kosong, so tak nampak apa, tak ada apa. Maksud dia yang lubang-lubang ni tak ada ditulisnya di sini eh. So basically before buang benda ni, so boleh refer eh. So dekat sini pun ada tulis macam mana nak pasang Elgato tu. Nombor 1 kena buat apa, nombor 2 buat apa, nombor 3 buat apa, dan nombor 4 buat apa. So basically tadi kita dah tengok yang ni. So yang dekat sini ada, dia ada 2 HDMI out eh. HDMI output untuk keluar. So kena betul-betul pasang dia ikut tadi gambar. So satu kabel daripada PlayStation kena masuk dekat dia punya yang ini. Apa ni? Dekat sini. Masuk dekat sini eh. Alright. So PlayStation masuk sini. Dah masuk PlayStation yang dekat sini, then yang USB kabel tu masuk yang dikecil tu, yang dikecil ni masuk dekat sini juga. Alright. So basically satu lagi port ni adalah untuk audio output lah. Kalau macam pakai headphone ke, eh, boleh pakai yang tu. Alright. So dah masuk. Dan yang daripada TV, TV kena masuk sini. Yang satu-satunya lubang HDMI masuk dekat sini. Alright. Then that's it. So bila pasang, dah ni, dah pasang ni, boleh download software dekat Elgato punya website eh. So dekat situ ada software yang membolehkan anda capture PlayStation punya game bila main eh. Right, so basically apa yang terjadi di sini adalah bila PlayStation punya data, dia akan masuk kat sini dan dia akan show dekat TV. So yang record dalam PC adalah yang ini. So dia akan salurkan data ni ke dalam USB punya kabel ni. So boleh cucuk USB kat belakang lah sini, eh, kat USB punya port. So bila dah okey, dia akan ada lampu kat sini warna merah eh, yang line ni ada merah macam Night Rider punya lampu. So then bila dah siap semua ni, yang penting sekali dekat PlayStation tu kena tukar setting dia. Setting dekat enable HDCP eh. So yang dia selalu kalau default setting dia memang dah tick. So kalau tu buang je tick dia, then baru dia akan keluar dekat software Elgato tu. So software Elgato tu boleh download dekat just search kat Google, type software Elgato. Basically bila dah set up tu dekat software Elgato tu, boleh download for free. 25 MB je. So bila download nanti
dia akan keluar screen capture yang dekat TV lah, so dua-dua screen akan keluar. Dan juga dekat situ nanti boleh adjust setting untuk video, setting untuk sound ataupun commentary ataupun video outlay. So kalau kita tengok dekat YouTube tu banyak yang pakai video outlay yang cantik, maksudnya dia ada video kecil dekat tepi, selalunya dekat tepi tu ada video kecil yang cantik kan. So basically dia pakai dua benda, dia tak pakai webcam yang dekat laptop. So kalau tak ada duit nak beli video apa webcam, so you can pakai yang internal dalam laptop punya webcam. Okay, sambung. Alright. Tadi saya cakap tentang overlay. So yang video overlay yang good quality yang selalu kita tengok dalam popular gaming channel, dia ambil separate separate video. So dia tak pakai yang internal punya webcam. So separate video macam saya beli Logitech C920 ni, so dia akan nampak lagi cantik lah, gambar dia akan lagi lebih clear. Kalau kita pakai internal punya webcam, dia macam ada overlap sikit, dia macam hanging sikit, then dia punya quality pun tak berapa sangat. Tapi boleh lah, masih lagi boleh. Right, kalau nak cantik beli yang lain lah. So that's why kalau dalam Elgato tu boleh ada overlay tapi tak cantik. So yang selalu orang buat, dia akan pakai special software untuk ambil dua video ni, combine, mash up together, then baru akan ada satu video quality yang bagus lah. So that's why it's not easy. Bukan senang nak buat video YouTube ni. So dia banyak kerja. So basically you nak kena ambil sana ambil sini. So to produce a good quality video is like that lah. Then it's one man show. So you do the editing, you do the capturing. Itulah. Basically it's a hard work. It's not very easy work. Tapi kalau minat boleh teruskan lah. Lagi satu perkara adalah PC ataupun laptop high end baru okey. So sebab dia memerlukan banyak memory untuk save digital video dan juga editing proses. Okey, klik ni cantik, dia akan enable lah. So baru screen dekat PlayStation akan keluar dekat your punya laptop. So HDCP ni macam copyright lah protection. High definition copyright protection kuat. Right. So bila dah ready semua, so kita boleh capture lah. So klik dekat sini, dia akan capture semua. So dekat sini berapa banyak lagi gigabyte yang tinggal selepas direkod lah. So selama 7 minit daripada belas-belas tadi tinggal 12 gig je. So dia banyak makan space eh. So that's why saya cadangkan tadi supaya ada satu laptop yang khas untuk buat video saja, supaya byte tu ataupun space, memory space tu cukup eh untuk buat, untuk cover recording more than 10 or 15 minutes lah. Lagi terima kasih kerana menonton. Minta maaf kalau kualiti tak baik ataupun budak-budak ni kat belakang nak main bising, tak dapat dengar, kena ulang-ulang balik, ataupun boleh juga tengok refer kepada video-video lain yang agak bagus eh daripada luar sana, kebanyakan daripada US. Dia orang buat video cantik eh, dan untuk unboxing Elgato setting up. Terima kasih. Jumpa lagi. Selamat malam. Bye. Bye. Fun bye. Bye-bye lah. No.
Ni train train near track. Nah, nah, nah. Okay. Basically bila dah pasang semua tu, bila dah masuk dalam tu, itulah setting dekat PlayStation tu kena tukar. Mana lagi? Sini. Alright. Nah. Sama. Alright. So bila dah tukar setting dekat situ, baru dia akan keluar dekat PC yang kita dah install di Elgato punya software tu lah. Kalau tak, memang dia tak keluar. Dia akan tak dapat detect dia punya screen capture tu. Macam inilah. Bila dah ada anak. Banyak. Susah nak buat kerja sendiri lah. Bagi masa. Alright. Okay. Sibuk main game. Ni lah rumah. Rumah baru. So banyak yang tak siap lagi. Ni bilik kerja. Bilik budak-budak. So semua campur dalam ni. Sepah sikit lah. Okay. Bye.